Oke, kita mulakan ya. Suratul Ankabut. Mulai ayat 50. Suratul Ankabut ayat 50. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qalu, dan telah berkata mereka. Laula, kenapa tidak? Unzila, telah diturunkan ia. Alaihi, ke atasnya. Ayatun, ayat-ayat. Mir Rabbihi, daripada Tuhannya. Ayat-ayat tu boleh letak bracket tanda-tanda ya. Tanda-tanda Mir Rabbihi, daripada Tuhannya. Qalu, tak qul pula. Qul, katakanlah oleh engkau. Innama, sesungguhnya tidak lain. Al-ayatu, tanda-tanda. Indallah, di sisi Allah. Wa innama, dan sesungguhnya tidak lain. Ana, aku. Nazirun, seorang pemberi ancam. Mubin, yang terang. Ayat 51. Awalam, dan adakah tidak? Yakfihim, ia cukup bagi mereka. Anna, bahawasanya kami. Anzalna, telah kami turunkan. Alaika, atas engkau. Al-kitaba, akan kitab. Yutla, ia dibacakan. Alaihim, atas mereka. Inna, bahawasanya. Fi zalika, pada itu. La rahmatan, sungguh rahmat. Wa zikra, dan peringatan. Liqaumin, bagi kaum. Yu'minun, mereka beriman. Okay, saya masuk mula ya. Ayat 50. Wa qalu, dan telah berkata mereka, orang-orang kafir Mekah ketika itu. Dia berkata kepada Nabi, ditujukan kepada Nabi. Laula unzila alai ayatum mir rabbi. Kenapa tidak telah diturunkan ia ke atasnya, ke atas Nabi? Ya, ke atas Nabi. Ayatun, tanda-tanda, mir rabbi, daripada Tuhannya. Ya. Mana? Kenapa Muhammad? Ya, tak ada nak menunjukkan tanda-tanda. Ya, seperti ya dapat mengeluarkan unta daripada celah batu, atau tongkat boleh jadi ular seperti Nabi Musa, ya, ataupun ya dapat turunkan hidangan daripada langit seperti Nabi Isa alaihissalam, ya.
Jadi ya mereka mengatakan demikian, ya, nak mencari alasan sebenarnya, nak menggunakan alasan. Ya, hakikatnya dia memang tidak percaya apa yang didakwahkan oleh Nabi SAW. Ya. Baik, apa jawapan wahyu? Qul, katakanlah oleh engkau, innamal ayatu indallah. Sesungguhnya tidak lain tanda-tanda indallah di sisi Allah. Ya, tanda-tanda itu bukan sewenang-wenang ya aku boleh datangkan. Tanda-tanda itu semuanya ada di sisi Allah. Yang kamu katakan itu ya adalah ya tanda-tanda yang Allah berikan kepada rasul-rasul terdahulu. Ya, seperti unta kepada Nabi Saleh, tongkat kepada Nabi Musa, hidangan kepada Nabi Isa. Ya. Wa innama, dan sesungguhnya tidak lain, ana, aku, nazir, seorang pemberi ancam mubin yang terang. Aku hanya ya, seorang pemberi peringatan atau ancaman yang terang bagi mereka yang kafir. Nak memberitahu bahawa azab Allah menanti kepada orang-orang yang kafir, yang tidak bertuhankan Allah. Awalam yakfihim, dan adakah tidak ia cukup buat mereka, anna anzalna alaikal kitab, bahawasanya kami turunkan ke atas engkau ya Muhammad akan Alkitab. Alkitab ni Quran. Yutla alaihim, ia dibacakan ke atas mereka. Maknanya tak cukup ke dengan Al-Quran yang ya Nabi bacakan ke atas mereka? Ya, tak cukup. Ya. Mereka nak itu, nak ini. Ya. Sedangkan Quran yang dibacakan kepada mereka pun, mereka tak dapat nak memperbuatnya. Dan mereka tak sanggup nak menyusunnya. Ya. Sampai ahli-ahli ilmu dalam bidang syair pun mati akal bila datangnya Al-Quran dibacakan kepada mereka. Ya. Adakah itu tak memadai, tak mencukupi? Ya. Inna fi zalika la rahmatal wa zikra liqaumin yu'minun. Bahwasanya pada itu sungguh rahmat dan peringatan bagi kaum mereka beriman. Ya, sepatutnya Al-Quran itu dah cukup. Ya, ia menjadi rahmat. Ya, kitab itu menjadi rahmat dan juga peringatan atau pengajaran bagi kaum yang mau beriman. Ya. Baik, ayat 52. Qul, katakanlah oleh engkau, kafa billah, cukuplah Allah, baini, di antaraku, wa bainakum, dan di antara kamu, syahida, yang menjadi saksi. Ya'lamu, ia mengetahui, ma, akan apa yang, fis samawati, di langit-langit, wal ardi, dan bumi. Walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, bil batil, dengan yang batil. Dalam braket yang salah. Wa kafaru, dan telah kafir mereka, billahi, dengan Allah. Ulaika, orang-orang itu, hum, mereka lah, al-khasirun, orang-orang yang rugi. Baik, saya masuk mula ya. Qul kafa billah, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, cukuplah Allah, baini, di antaraku, wa bainakum, dan di antara kamu, syahida, yang menjadi saksi. Ya. Kalau kamu ya tidak
Quran ini tak mencukupi sebagai bukti ya kerasulanku. Cukuplah Allah yang menjadi saksi di antaraku dan di antara kamu. Atau kita bahasakan cukuplah ya Allah yang menyaksikan kebenaran ini di antaraku dan di antara kamu. Ya'lamu ma fis samawati wal ard. Ia mengetahui akan apa yang di langit-langit dan di bumi. Walladzina amanu. Dan orang-orang yang telah beriman mereka, iman ni dengan makna percaya ya. Bil batil, dengan yang batil, yang salah. Beriman dengan yang salah. Artinya iman tu makna percaya. Jadi mereka percaya dengan yang salah. Wa kafaru billah. Dan telah kafir mereka dengan Allah. Ulaika humul khasirun. Orang-orang itu merekalah orang-orang yang rugi. Ayat selanjutnya, ayat 53. Wa yasta'jilunaka. Dan mereka minta segerakan kepada engkau. Dan mereka minta segerakan kepada engkau. Bil azab. Dengan azab. Walaulah. Dan jikalau tidak. Ajalun musamma. Tempoh yang ditentukan. Laja'ahum. Nescaya telah datang kepada mereka al-azabu oleh azab. Walayatiyannahum. Dan sungguh ia mesti datang kepada mereka. Dan sungguh ia mesti datang kepada mereka baghtatan, secara tiba-tiba. Wahum, walhal mereka la yash'urun, tidak mereka sedar. Tidak mereka sedar. Ayat 54. Yasta'jilunaka. Mereka minta segerakan kepada engkau. Bil azab. Dengan azab. Wa inna, dan bahawasanya Jahannam, neraka Jahannam, la muhitatun, sungguh yang meliputi. Bil kafirin, dengan orang-orang yang kafir. Baik, saya mak semula ya. Wa yasta'jilunaka, ayat 53 ya. Wa yasta'jilunaka bil azab. Dan mereka minta segerakan kepada engkau ya Muhammad dengan azab. Mana orang-orang kafir ni, ya, dia minta kepada Nabi supaya datangkan cepat azab tu. Wahai Muhammad, tak payahlah tunggu lama-lama. Sekarang pun boleh kau datangkan azab tu, kalau kau benar. Macam itulah cabaran mereka. Walaulah ajalum musamma, mengikut wahyu, dan jikalau tidak ajal. Ajal ni boleh dikatakan tempoh, waktu, ya. Itu mana ajal. Ya, dah sampai ajal, dah sampai waktunya. Macam tu ya. Dan jikalau tidak, ya,
ajalum musamma, tempoh yang ditentukan atau waktu yang ditentukan. La ja'ahumul azab, nescaya telah datang kepada mereka oleh azab. Ya, Allah telah meletakkan azab kepada umat Muhammad ini tak sama dengan azab yang diturunkan kepada zaman-zaman Nabi terdahulu. Zaman Nabi dahulu, azab itu segera diturunkan. Tetapi kepada umat Muhammad, ya, Allah takhirkan azab tu. Ya, dilewatkan azab tu. Ya, tidak disegerakan. Ya, terkadang ya dinampakkan di dunia. Terkadangnya ya ditangguhkan ya besok di akhirat. Jadi ya, kalau tak ada kerana tempoh yang Allah sudah tentukan, nescaya mereka minta azab, akan diturunkan azab itu segera. Macam mana berlaku kepada rasul-rasul, ya, umat-umat rasul-rasul terdahulu. Itu nak tahu tu, ya. Jadi mereka minta segera, sedangkan Allah telah meletakkan azab itu dilewatkan untuk umat Muhammad. Walayatiyannahum baghtatan, dan sungguh ia mesti datang kepada mereka baghtatan, secara tiba-tiba. Azab tu kalau datang ya secara tiba-tiba yang tidak boleh nak disangka. Wahum la yash'urun, walhal mereka mereka sedar. Dalam keadaan ya mereka sedang ya bersenang lenang, ya berseronok, tiba-tiba datang azab Allah Ta'ala. Itu dikatakan sebagai baghtatan, ya secara tiba-tiba, ya. Yasta'jilunaka, mereka minta segerakan kepada engkau bil azab, ya, dengan azab. Orang-orang kafir Mekah ni minta supaya Nabi cepatkan azab tu, tak payah tangguh-tangguh. Jadi Allah memberitahu, wa inna jahannama la muhitum bil kafirin, dan bahawasanya neraka jahanam sungguh yang meliputi dengan orang yang kafir. Ya, tak payahlah. Ya, hujung yang mereka temui nanti adalah neraka jahanam. Ya, walaupun di dunia Allah tidak turunkan azab kepada mereka, tetapi penghujung ya kehidupan mereka adalah neraka jahanam. Ya, itu dah cukup meliputi. Ya, dengan orang-orang yang kafir tak perlu ya diturunkan azab di dunia. Buat mereka pun tak apa. Ya. Neraka jahanam dah menanti, dah menunggu. Itu maknanya muhitum bil kafirin, dah meliputi. Nak lari ke mana? Penghujungnya ialah neraka jahanam buat mereka. Ya. Ada juga yang Allah nampakkan azab itu, ya, seperti perang Badar contohnya. Ya, itu azab buat orang-orang kafir Mekah yang selama ini sombong, ya, keras kepala, ya, keras menentang Nabi. Ya. Jadi ya peperangan Badar tu mengalahkan mereka dan mereka hilang, ya, negara hilang, ya, pengaruh, kekuatan, ya, semuanya hilang, ya. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya, ayat 55. Yauma, pada hari. Yauma, pada hari. Yang syahum, ia menutupi akan mereka. Ia menutupi akan mereka al-azabu, oleh azab, min fauqihim, daripada atas mereka, wa min, dan daripada
tahti bawah arjulihim kaki-kaki mereka. Wa yaqul dan ia berfirman, Zuku, rasakanlah olehmu, ma akan apa yang kuntum adalah kamu, ta'malun, kamu kerjakan. Baik, sama semula. Yauma yaghshahumul azab, pada hari ia menutupi akan mereka oleh azab. Menutupi atau mengenai, ya, yang dimasukkan menutupi atau mengenai itu adalah azab itu, ya. Min fawqihim, datangnya daripada atas mereka. Wa min tahti arjulihim, dan daripada bawah kaki-kaki mereka. Wa yaqul, dan ia berfirman, iaitu Allah, Zuku, rasakanlah olehmu, al-azab, Zuku, rasakanlah olehmu, ma kuntum ta'amalun, akan apa yang adalah kamu kerjakan. Rasakanlah balasan, ya, kekufuran yang kamu kerjakan. Jadi kedatangan azab ini sesuatu yang kita tidak sangka atau kita katakan sebagai satu musibah, ya, musibah yang kadang tidak disangka datangnya, ya. Yang macam berlaku di Batang Kali, ya, tengah seronok-seronok, ya, camping, ya, bawa keluarga, ya, bawa, ya, saudara mara, ya, mana, ya, sangka pula tiba-tiba, ya, runtuh, ya, tanah yang selama ini pun elok, ya, tak ada apa-apa, ya, tiba-tiba runtuh dan menghempap mereka. Ya. Jadi, ya, dalam keadaan yang tengah istirahat kiranya waktu malam, ya, tiba-tiba, ya, berlaku demikian. Ya, jadi bayangkanlah, ya, terkadang azab itu, ya, datang daripada atas, ya, terkadang datang daripada bawah, ya. Jadi banyak, ya, benda-benda yang kadang kita rasa dalam segi akal tu, tempat ni okey, tak ada apa, ya. Tapi tiba-tiba boleh berlaku sesuatu yang di luar jangkaan akal kita. Maka manusia pun mencarilah sebab musabab, cari sebab musabab, sebab air, sebab hujan dan sebagainya lah, ya, jadikan sebab musababnya. Tapi, ya, di situ adalah satu takdir atau ketentuan yang Allah sudah catatkan, ya, dan Allah lebih mengetahui, ya. Hanya manusia, ya, cari sebab musabab sahaja, ya. Sebab selama ini pun, ya, tempat itu pun memang untuk camping pun tak ada apa-apa, ya. Tapi bila berlaku macam tu, ya, dah jadi tempat yang mengerikan, ya. Itu yang, ya, merasa itu, mana yang hidup merasai trauma tu, kita tak tahu berapa lama, ya, ya, tak boleh nak lupakan. Kadang macam orang lah, orang bawa kereta pernah aksiden. Bila aksiden tu, trauma tu membawa masa lama jugalah. Kadang sampai berbulan-bulan macam, ya, terasa-rasa ya, ya, terasa-rasa ya. Jadi itu nama trauma macam tu lah. Kadang tak berani nak bawa kereta lah, ya. Tapi oleh kerana kadang,
Ya, dah terpaksa tak ada siapa yang apa, bawa jugalah, berani-beranikan. Ya, lama-lama hilanglah trauma tu. Ya. Dan apa yang berlaku tu dijadikan sebagai satu ya, panduan, ya, atau pengajaran, ya, supaya kita lebih berhati-hati. Ya. Macam itulah kisahnya. Baik, kita sambung lagi. Ya ibadi, ayat yang ke-56 pula. Ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Inna, sesungguhnya, ardi, bumiku, wasi'ah, luas. Fa'iyaya, maka akan daku, fa'buduni, maka sembahlah olehmu akan daku. Ayat 57. Saya ulangi yang tadi, fa'buduni tu, maka sembahlah olehmu akan daku. Kalau yang belum tercatat, maka sembahlah olehmu akan daku. Ayat 57 pula. Kullu nafsin, kullu tiap-tiap nafsin diri, za'iqatu, yang akan merasai, al-maut, akan kematian. Tak ada akan, kematian saja. Sebab dia tak jadi maf'ul di situ. Maut, yang akan merasai kematian. Suma kemudian, ilaina, kepada kami, turja'un, kamu dikembalikan. Baik, saya masuk mula. Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, allazina aman, orang-orang yang telah beriman mereka. Inna ardi wasi'atun, sesungguhnya bumiku luas. Fa iyaya fa'budun, maka akan daku, maka sembahlah olehmu akan daku. Apa maksudnya? Maksud di sini dia suruh kita berhijrah, berpindah. Ya. Dikatakan bahawa bumi Allah luas. Ya, terkadang kita terhimpit di tempat itu, kita tidak dapat nak beribadat dengan sempurna. Ya, maka kita pun berhijrahlah. Macam mana Nabi SAW berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Ya, kerana tertekan kedudukan Nabi SAW untuk mengabdikan diri kepada Allah dihalang, ya, oleh orang-orang kafir Quraisy. Jadi dia berhijrah ke Madinah. Allah telah memberikan kelapangan, keselesaan, sehingga dapat mengibadati Allah dengan sempurna. Ya. Ada dulu satu keluarga di kawasan Kajang, yang mana ya di situ ada satu tarekat. Tarekat ini pula ya dah menguasai di kampung itu. Katakan rata-rata ya semua berfaham kepada tarekat itu. Kemudian ya pahaman tarekat itu ya maklumkan bahawa ya ajarannya adalah ya menyalahi ahli sunnah wal jamaah. Jadi satu keluarga ni dah terhimpit, dia tak nak ikuti ya tarekat itu. Jadi kerana dia satu keluarga
yang lain semua ikut. Jadi dia dah jadi terpulau dan sentiasa mendapat makian daripada pengikut-pengikut tarekat ini. Ya, hari-hari ini dicerca-cerca, dimaki-maki. Ya. Akhirnya dia terpaksa hijrah juga. Dah tak tahan. Ya. Jadi dia dah tak ada masyarakat lagi dah. Tak ada masyarakat lagi kat situ. Kalau dia nak buat apa-apa kenduri pun orang tidak akan hadir. Kecuali dia ikut sama dengan pahaman tarekat itu. Macam ni dikira terhimpit macam tu. Ini terpaksa berhijrah. Tapi bagaimana? Kadang kita fikirkan, harta kita dah kat situ. Rumah tangga kita dah kat situ. Jadi kadang bahayanya macam tu lah. Walaupun kita bumi, ataupun kampung kita, negara kita, tetapi terkadang masyarakat menghimpit kita, menghimpit dalam keadaan yang tidak menselesakan kita. Kita tak boleh selesa kat situ. Kadang terpaksa berhijrah. Macam itulah. Artinya, kalau kita pandang bumi Allah tu luas, kalau boleh hijrah-hijrahlah. Daripada sakit jiwa. Macam tu. Kalau boleh, kita jual tempat tinggal kita cari tempat tinggal yang baru. Macam itulah. Sebab apa? Kita nak selesa mengibadati Allah dengan sempurna, dengan betul, dengan mengikut ajaran yang betul. Baik, ayat 57, kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap diri yang akan merasai kematian. Jadi Allah sendiri dah bagi tahu, tiap-tiap yang bernafas, yang bernyawa akan merasai kematian. Jadi susah juga kita nak bayangkan mati ni senang ke susah. Kadang nampak macam senang, kadang nampak ada orang macam susah. Jadi kita berpegang kepada kaedah dalam Quran, za'iqah. Za'iqah ni mana? Kita rasa, kita akan rasa. Ibarat kita terkena pisau, kita rasa pedihnya. Kalau kena air contohnya, kita pedih. Macam tu. Mana rasa? Jadi dalam segi cerita rasa ni, maka kita teringatlah kisah Nabi Idris alaihissalam. Nabi Idris lain pula permintaan dia. Dia minta dengan Allah, ya Allah, aku ingin nak merasai kematian. Dia nak rasa kematian tu macam mana. Maka permintaannya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Maka dicabutlah nyawanya. Kerana dia nak rasa, Allah dah cabut. Dan setelah dia mati, maka rohnya nak dipulangkan semula ke jasadnya. Kerana dia nak rasa kan. Kata Nabi Idris ni rohnya lah. Dia berkata, ya Allah, tak perlulah lagi engkau kembalikan aku. Aku tak sanggup nak merasai kematian. Cukuplah sekali. Artinya, dia tak sanggup nak mati 2 kali kalau nak tahu. Macam itulah dikatakan rasa macam mana sakitnya kematian. Jadi sampai Nabi Idris tak sanggup nak rasa 2 kali. Sekali dah cukuplah. Macam tu. Jadi itu dikatakan bahasa za'iqah, rasa. Walaupun kita nampak macam senang ke apa, tapi sebenarnya dia telah merasai kematian itu. Nabi SAW, ketika dia nak sampai kepada sakaratul maut, ataupun memang dalam
hampirnya kematian, senang kira, ya. Ya, Nabi SAW dia minta kepada Aisyah dia satu mangkuk air. Kemudian Nabi ambil, ya, dia celupkan air tadi, tangan tadi ke dalam mangkuk dan dia sapukan. Dia di mukanya sendiri, dia sendiri sapukan. Dia sambil dia berdoa, Allahumma hawin alaina sakaratal maut. Ya. Allahumma hawin alaina sakaratal maut atau sakaratil maut. Ya. Wahai Allah, mudahkanlah ke atasku sakaratul maut. Ya. Wahai Allah, mudahkanlah ke atasku sakaratul maut. Alaina boleh, alayya pun boleh, ya. Allahumma hawin alayya pun boleh. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Tambah fi pada sakaratil maut. Jadi artinya kita juga ambil tauladan demikian kalau kita dalam keadaan yang boleh sedar, ya. Tapi biasakanlah juga doa apa? Doa selamat, tahu tak yang doa selamat? Kalau orang yang disebut doa selamat tu Allahumma inna nas'aluka fi salamata fid din wa afiatan fil jasad. Ingat tak doa tu, ya? Kan hujung tu ada Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Kan? Allahumma hawin alaina fi Kalau kita dah baca hari-hari lepas solat, pendek kata bila datang kematian, doa itu telah membantu kita walaupun kita semasa itu tak dapat nak baca. Kerana kita dah menyebut hari-hari, minta Allah mudahkanlah kami sakaratul maut. Jadi doa itu sudah, ya, membantu kita. Maknanya Allah kabulkan ketika kita sakaratul maut. Padahal kita belum sakaratul maut lagi, ya. Tapi kita hari-hari kita berdoa, minta mudahkan, ya. Saya teringat kepada satu orang tua ni, ya. Dia minta doa. Dia minta doa. Jadi dia huruf tak apa kenal sangat lah. Tapi saya tuliskan, kemudian saya bacakan, ya. Saya ajarlah, ajarkan. Kemudian ya, bila dia balik, dia minta tunjuk dekat anak dia. Minta tunjukkan anak dia pun hafalkanlah, ajar dan dia hafalkan. Hafal dia, ya. Dia doa tu dia tak ada doa lain, dia tak ada doa. Ada doa itu doa selamat namanya. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizq wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nari wal afa indal hisab, ya. Doa tu. Jadi dia hafalkan doa itulah lepas solat, ya. Waktu kematian, ya, saya tak hadir, tapi, ya, anak dia ceritakan, ya. Saya nak tahu macam mana kematian dia. Dia mati dia lepas solat asar. Dia kata masa macam kepala dia pening-pening lah. Dia baringlah dekat sofa. Ya, dekat sofa tu terus elok dia terus pergi. Ya, maknanya begitu mudah lepas solat asar. Ya, lepas solat asar dia rasa macam kepala tu pening. Ya, dia pun baring terus jalan. Ya, agaknya, ya, salah satu daripadanya sebab dia mengamalkan doa ini. Ya, minta Allah mudahkan sakaratul maut. Jadi jangan kita kita anggap itu ringan, ya. Sebab Allah katakan za'iqatul maut ni. Rasa ni kalau Nabi Idris kata sampai tak sanggup nak mati 2 kali, cukuplah ya Allah sekali, ya, jangan sampai 2 kali. Ya, artinya berat. Ya, tapi hanya pertolongan Allah sahaja. Ya, ia akan jadi ringan sebab kita minta. Ini kalau kita tak minta,
ya mungkin dia berat. Ya. Tapi kerana kita minta kepada Allah Ta'ala, ya, yang Allah berkuasa. Ya, kalau Allah kabulkan, ya benda itu akan mudah buat kita. Ya. Itulah cerita Zaikatul Maut, ya. Summa ilaina turja'un. Kemudian kepada kami kamu dikembalikan. Maknanya hujung kesudahan kita ialah kembali kepada Yang Maha Pencipta. Itu, ya. Hal ini bukan tak diakui oleh orang kafir. Mereka akui, tapi mereka masih degil juga, tak nak bertuhan ke Tuhan, tidak mau bertuhankan kepada Allah yang menjadikan kehidupan dan kematian. Dia akui adanya kematian dan dia tidak sanggup juga nak bila sampai kematian dia nak hidup balik. Ya? Dia tak nak mati. Pun tak sanggup nak lakukan, tapi tak boleh juga menerima hakikat sebenar untuk bertuhankan Allah. Masih juga sekutukan Allah. Ya, na'udzubillah. Ya. Baik, sekadar itu dulu Al-Quran. Kita sambung pada pelajaran sorof kita. Ya. Sekejap ya. Sampai bilangan berapa sorof kita ya? Boleh buka mic? 10. Okey. Bab tasrif misal ya, min babi fa'ala yaf'alu. Daripada bab fa'ala yaf'alu. Ya. Fa'ala yaf'alu. Yaf'alu, ya. Baik. Contoh yang diberi untuk diikuti ialah wada'a dengan makna meninggalkan. Ya, yang kita sebut haji wida, haji wada, itu maknanya haji selamat tinggal. Ya. Tawaf wida, tawaf selamat tinggal. Sebelum balik tu kita tawaf, itu dikata tawaf wida. Ya. Jadi dia punya wazannya wada'a yada'u. Ya, wada'an. La tada. Wadi'un maudu'un maudi'un maudi'un mida'un wudi'a yuda'u. Tamrin yang perlu dibuat ada 5. Pertama wado'a. Cuba buat wado'a mudhari'nya. Yada'u. Masdar dia wada'an. Wada'an. Amar do'. Nahi la tada. Isim fa'il wadi'un. Isim maf'ul maudu'un. Makan. Maudi'un zaman. Maudi'un alat. Alat pula. Apa? Alat. Ya. Mido'un. Madi majhul. Wudi'a mudhari' majhul. Yuda'u. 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 Okey, nombor 2, makna memberi, wahaba. Ya, wahaba mudhari'nya wahaba yahabu. Yahabu. Masdar wahban atau hibatan. Hibatan. Amar hab. Nahi la tahab. Isim fa'il wahibun. Isim maf'ul mauhubun makan. Mauhibun zaman. Mauhibun alat. Mihabun madi majhul.
Wuhiba mudhari' majhul. Yuhabu. Okey. Nombor 3, waqa'a dengan makna jatuh. Ya. Waqa'a. Mudhari'nya apa? Ya waqa'a. Yaqa'u. Masdar dia wuqu'an. Wuqu'an. Amar. Qa' nahi. La taqa'. Isim fa'il. Waqi'un. Isim maf'ul. Mauqu'un. Makan. Mauqi'un. Mauqi'un ya. Mauqi'un. Zaman. Mauqi'un. Alat. Miqa'un. Madi majhul. Wuqi'a mudhari' majhul. Yuqa'u. Yuqa'u. Okey, nombor 4 ya, walagha dengan makna menjilat. Biasanya dalam hadis disebut ya anjing menjilat bejana. Ya, jadi menjilat bejana atau menjilat pinggan mangkuk. Jadi biasa dikhususkan kepada anjing, bukan orang ya. Jadi walagha mudhari'nya apa? Yalagu. Yalagu. Masdarnya wulughan. Wulughan. Masdar jangan keliru, masdar yang dibagi ya. Yang dibagi itu wulughan. Amar lag nahi la talag. Isim fa'il. Walighun. Isim maf'ul. Maulughun. Ya. Okey. Madi isim maulughun. Makan, makan. Maulighun. Zaman. Maulighun. Alat. Milaghun. Madi majhul. Wuligha mudhari' majhul. Yulaghu. Okey. Nombor 5 disebut waza'a dengan makna menahan. Waza'a mudhari'nya apa? Waza'a yaza'u mudhari' ya, yaza'u. Masdar dia waza'an. Amar za. Za. Nahi la taza. Isim fa'il. Wazi'un. Isim maf'ul. Mauzu'un. Makan. Mauzi'un. Zaman. Mauzi'un. Alat. Miza'un. Madi majhul. Wuzi'a mudhari' majhul. Yuza'u. Yuza'u. Okey, sekarang ni minta satu makna ya, iaitu menahan. Akhir sekali. Yang kelima tu maknanya menahan. Kalau madi ikut wazan, madi telah menahan ia. Kalau mudhari' ia menahan. Masdar penahanan. Amar tahanlah oleh engkau. Tahanlah oleh engkau. Nahi jangan kau tahan. Isim fa'il. Yang menahan. Kan isim fa'il ada yang menahan. Isim maf'ul
yang ditahan. Makan. Makan, tempat menahan. Zaman. Masa menahan. Alat. Alat menahan. Madi majhul. Telah ditahan ia. Mudhari' majhul. Ia ditahan. Okey, satu lagi. Nombor 2, makna memberi tadi. Memberi. Kalau madi telah memberi ia. Kalau mudhari' ia memberi. Kalau masdar pemberian. Kalau amar, berilah oleh engkau. Ya. Amar ni, ya, dia punya perkataan hab, ingat tak? Rabbana hab lana. Rabbana hab lana min azwajina wa zuriyatina, kan? Jadi hab tu fi'il amar tu. Rabbana, wahai Tuhan kami, hab lana, berilah oleh engkau bagi kami. Ya. Min azwajina, daripada pasangan-pasangan kami, wa zuriyatina, dan zuriat kami. Qurrata ayun, yang menyejukkan mata. Ya. Itu perkataan hab. Fi'il amar tu. Ya. Kalau nahi, jangan engkau beri. Jangan engkau beri. Kalau isim fa'il, yang memberi. Kalau isim maf'ul, yang diberi. Kalau makan, tempat memberi. Zaman, masa memberi. Alat memberi. Madi majhul, telah diberi ia. Mudhari' majhul, ia diberi. Ini adalah tasrif misal. Misal ni maknanya dia punya huruf mu'tal di awal. Ya. Baik. Untuk akan datang tamrin yang ke-11, ya. Tamrin yang ke-11 iaitu bab nakis. Nakis ni dia punya huruf mu'talnya di akhir. Saya dah hantar pada dalam grup. Nanti boleh tengok dia punya huruf mu'tal di akhir. Saya bagi contoh apa? Naha. Makna melarang. Nahi. Hindustan, kan? Itu daripada naha. Ya, naha. Nun haya, naha. Nun haya. Mudhari'nya yanha. Ya. Inna solata tanha anil fasya'i wal munkar. Tanha. Mudhari' tu. Tanha. Ta tu makna ia. Ia mu'annas. Kalau lelaki, yanha. Kalau mu'annas, tanha. Ya. Sebab, kenapa gunakan ta? Sebab solat. Solat tu digolongkan mu'annas. Solat tu ada ta, kan? Ada ta marbutah. Jadi, menunjukkan ta mu'annas. Ya. Baik, tamrin juga ada 5. Semuanya berakhiran dengan ya. Ada ya hujungnya. Sin, ain, ya, dal, ha, ya. Sebenarnya bukan ya tau. Kalau berbaris atas ni, dia bukan ya sebenarnya. Dia alif maksurah. Yang itik tu. Yang itik tak ada titik tu. Ya tak ada titik. Tu sebenarnya kalau bunyi atas, sebenarnya alif maksurah. Kalau bunyi bawah baru bunyi ya. Kalau dibunyinya atas macam Musa, mim, waw, sin, ada ya kan? Tapi ya tu bukan ya, tu namanya alif maksurah. Alif bengkok. Alif bengkok. Sebab itu bunyinya Musa. Patutnya sin alif.
Tapi dalam tulisan tak boleh sin alif, dia gunakan alif bengkok. Dia gunakan alif bengkok, itu namanya alif bengkok. Yang alif bengkok tu tak ada titik. Alif bengkok. Sebab tak cantik alif atas tu. Gunalah bengkok. Jadi nampaklah macam itik berenang. Ya. Kalau dia berbunyi baru letak ya. Kalau tak berbunyi, dia tetap tak payah gunakan ya. Kalau seandainya saya terletak ya tu, dia bunyi tak ada letak ya, letaklah ya, tak apa. Itu saja ya untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Ya, dan oh iya, ke Al-Quran belum tengok lagi ya. Kejap-kejap. Oh, sampai habis lah. Dah dekat habis tadi. Sampai habis. 69. Dah dekat dah, tak apa. Boleh habis. Ayat 69 sampai habis ya. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa tarafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah. Afwan.